Jago Perseorangan Negara Datuk Lee Chong Wei mengakui akan berusaha sedaya upaya untuk turun beraksi di Terbuka Malaysia April depan. Chong Wei yang muncul juara sebanyak 12 kali dan juara bertahan Terbuka Malaysia bagaimanapun berkata, dia perlu mendapatkan nasihat daripada doktor yang merawatnya di Taiwan terlebih dulu pada bulan depan sebelum memutuskan sama ada dapat beraksi di kejohanan itu atau sebaliknya. Terbuka Malaysia adalah kejohanan pertama yang bakal disertainya selepas kali terakhir beraksi di kejohanan antarabangsa pada Terbuka Indonesia Julai tahun lalu sebelum terpaksa berehat panjang apabila disahkan menghidap kanser hidung tahap awal. Beliau berkata ketika ditemui di Akademik Badminton Malaysia pada Isnin. Dan saya akan sama juga joining dengan sepuluh hari sama dan akan cuba apa yang saya boleh. And akan refer and kena doktor and bulan 3 and kita akan masuk Malaysia Open main nama dulu and bulan 4 tengok condition macam mana juga and saya akan balik bulan 3 di Taiwan checking and so far tengok doktor report macam mana and dia dah kasih green light kita akan full training and akan tengok condition boleh cuba yang Malaysia Open first tournament. Tapi untuk you sendiri, Datuk, you rasa you dah okay? So far okay. Training and pagi and after saya pergi court and pergi gym, so far I think okay lah.